nama saya Ustazah Nurul Haiza Official. Okey, malam ini kita akan tunjukkan cara macam mana kita nak install Strava dalam telefon kita. Okey, anak-anak boleh cuba. Okey, pergi ke Play Store. Cari kat sini Strava. Okey, lepas tu kita tekan install. Okey. Dia makan masa sikit. Okey. Okey, tunggu dia install dulu. Okey, dah install. Okey, open. Okey, dia akan minta Facebook, Google, sign up email. Okey, kita akan pilih Google. Tekan agree and sign up. Okey, pilih MOE. Okey. Lepas tu dia keluar macam tu lah. Ada home, ada map, ada record, ada group dan ada gambar kita. Okey, just kita tengok ya. Okey. Okey, untuk start kita tekan je record. Start. Inilah fun run kita. Okey, itu saja untuk kali ini. Boleh cuba install dalam telefon masing-masing. Okey, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, share dan subscribe channel Ustazah Nurul Haiza Official. Bye bye. Semai ilmu kepada anak wawasan, tak kira di utara selatan, sampaikan ilmu penuh kesungguhan.